bagi pilihan siapa yang nak. Boleh? Presentation apa tadi? Tak dengar tadi. Tak dengar ke? Okey, kejap. Saya tukar saya tukar pakaian. Sekejap ya, saya tukar pakaian. Saya pakai wifi. Wifi tak problem apa. Dan hari ni dah ramai. Aku sakut ni. Okay, Assalamualaikum. Clear? Waalaikumsalam, Ida. Waalaikumsalam. Clear. Okay. Macam ni, hari ni saya punya plan ialah setengah jam pertama saya akan share yang saya janjikan last time, iaitu mengenai contoh chapter 1 untuk setiap apa nama dia? Area of interest. And then baru kita akan proceed dengan presentation selepas itu. Boleh? Okay. Sihat semua? Sehat. Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. So setakat ni dah boleh, ada yang belum dapat set dengan supervisor dia? Ada yang belum ada supervisor? Semua dah ada supervisor ya? Supervisor Rizzi tu biasa. Dah berjumpa supervisor? Dah meet supervisor belum? Tak apa, nanti tanya tu. Dah, Alhamdulillah. Okay. So ini adalah contoh multimedia courseware, tapi mulai pada semester 2020, last year lah, courseware dia dah tak, dia perlu kepada business solution lah. Dia more on business solution, bukan lagi suka-suka hati buat courseware, belajar tanpa ada business solution. Dia mesti ada business solution. Apa yang what type of business solution that you want to produce. Okay, so ini daripada senior awak Aina, tajuk dia Learning Tajwid for Multiple Users, courseware, LTF MUC. Okay, so kita tengok dia punya chapter 1, kita chapter 1 sahaja. Okay, dari introduction, background of study, current practice, problem statement, objective, scope, significant, framework, Gantt chart and conclusion. Okay. So dia buat apa dengan, first dia start dengan
introduction. Okay, dia cerita pasal courseware, general overview on the courseware itself. And then dia cerita pasal tajwid. Okay, so macam mana awak nak decide dalam introduction dengan background, awak nak letak apa? So you akan decide based on apa yang you letak dekat title. If you notice title yang student ni tadi, dia letak courseware, dia letak tajwid, learning tajwid. So dalam background introduction, dia cerita pasal tajwid, courseware tu apa, tajwid tu apa. Okay. And then dia cerita pula yang ini apa dia punya preliminary study dia buat, dia kata learning and teaching, cerita pasal learning and teaching. So masa masuk background study, dia cerita background dia punya domain dia nak buat untuk siapa. Sebab tajwid semua orang belajar, daripada semua peringkat umur orang belajar. So kat sini kita tahu, daripada background ni kita tahu dia nak fokus kepada sekolah. Okay. Dia cerita pasal sekolah, dia cerita pasal cikgu sekolah, cerita pasal sekolah menengah, cerita pasal interview dengan students. Okay. And then ini dia bercerita pasal kegunaan tajwid. Okay, dia kata study has also been conducted based on the research done by Zuraida, which was done to 200 respondents from Malaysia. Kata 59% of the respondents recite Quran in specific time, weekly, and they were better in terms of reciting Quran correctly. Okay, dan dia kata cerita kat sini, dia last kali bila paragraph last, dia masuk dekat sedikit problem. Apa yang berlaku? Dia kata, the most common tajwid mistake made by non-Arab are timing of the vowels and marked letters. So itu masalah yang ada sekarang lah. So paragraph terakhir dia cerita intro to the background. And then masuk pada current practice. So current practice, sebab this is not a business, kalau orang yang buat sistem, dia kena cerita pasal current practice yang on the business itself, on the system itself lah. Tapi yang ini sebab multimedia courseware, dia cerita pasal apa yang orang guna sekarang. Okay, so macam mana kita belajar? So current practice more on how we learn tajwid nowadays. So dia cerita pasal belajar dalam kelas, pasal textbooks, pasal ODL. So dia kata sekarang kebanyakannya belajar pakai textbook. So dengan ODL dia nak provide satu courseware. Okay, berdasarkan kurikulum sekolah rendah. Okay, and then ini dia punya problem statement. So ini dia punya problem. This problem is related to the current business process. As mentioned earlier, kids have difficulty focusing if guided only by textbook or digital textbook. So the courseware is very suitable to use because the project is interactive multimedia equipped with multimedia elements such as text, graphic, animation, audio and so on. So macam mana dia boleh kata kid have difficulty focusing ni? Sebab dia dah buat interview. Sebelum ni dia buat interview dengan 3 orang tadi, macam mana belajar. And then dia juga tengok dengan dekat sekolah, dekat buku teks, macam mana praktis dekat sekolah. Semua pakai buku teks. Okay, tak ada courseware on tajwid. So there comes the problem. Okay, for her research. And then ini adalah dia punya problem, second problem, third problem. Okay. And then objective. Okay. So kalau ikut objective first dia buat ialah to identify the current problem in learning tajwid for multiple users, to design develop interactive learning tajwid for multiple users courseware, multiple users, to evaluate the functionality of learning tajwid for multiple users courseware. So dia punya scope, ini dia punya scope. So dia kata facilitate learning tajwid with include rule of tajwid and places of articulation, interface design, the focus of the kid, teen and senior citizen. So scope kat sini ada 3 yang di state. Ada untuk kid, user dia ada kid, ada teen, okay, and juga senior citizen. Dan di situ juga dalam scope apa yang dia akan ajar. Dia kata dia akan guna voice teaching. So ni ada punya scope lah. Okay. And then dia akan guna video to engage and immerse learning. Okay. And then the project significance. Who will benefit from the project? Siapa yang akan dapat benefit from the project?
Okay. So kat sini dia kata different ages lah. Different range of ages can use courseware of learning tajwid. Okay. And then this is the project framework yang ada. Apa dia project framework? Project framework ialah steps yang akan awak lalui to complete this project. So project framework adalah step yang akan awak lalui sepanjang semester ini dan semester akan datang. So kalau ikut kat sini, ini yang dia buat phases dalam dia punya project framework for dia punya courseware development. Ada initial study, ada analysis, ada design, develop, implementation, and evaluation. Dia pakai ADDRE. Okay. And also Gantt chart. Gantt chart ni macam mana awak nak letak ni? Ambil daripada framework, letak dalam activities and then decide how many weeks. Okay. So kalau awak sedar weeks kat sini ada 14 and then 2 kali 14, ada 28 weeks. It represent the semesters, 2 semester yang ada. Semester ni dan semester akan datang. And last sekali, conclusion. Okay. Apa nak tulis dalam conclusion? Conclusion awak rangkum semua apa yang awak dah tulis kat atas. Awak ceritalah sebenarnya problem dia apa sikit and then apa objective of this project and also apa dia punya steps yang akan awak ambil, yang akan buat. Okay. So itu contoh pertama. Any question so far? Gantt chart tu perlu buat full macam tadi tu. Sekali lagi. Gantt chart tu kena buat full macam dia buat tu. Kena buat sampai next semester. Okay. Siapa baru masuk? So limited. Macam. Ada soalan lain? Tak ada. Okay. Tengok next example. Saya lagi on multimedia. Okay, tunggu loading. Okay, yang ini Bahasa Melayu courseware for dyslexic students. Kita tengok dia punya title, dia buat Bahasa Melayu courseware untuk siapa? Untuk dyslexic student. So apa yang patut ada dalam dia punya introduction dan background? Bahasa Melayu, Okay, courseware, courseware and Is- satu lagi is- dyslexic students. So benda ni kena adalah 3 benda ni, Bahasa Melayu, courseware and also dyslexic student. So kat sini siapa domain, siapa yang akan guna? student. That's apa? Student. Yang akan guna adalah dyslexic student. Okay. Dyslexic student adalah student yang mengalami masalah dyslexia, sejenis penyakit. Okay. So ini yang last year punya, Januari 2020. So kita tengok dia punya chapter 1. Dia ada first background. Okay, dia start dengan dyslexia, which is dyslexic lah ini. Okay, so cerita apa dia dyslexia. And then dia ni dia cerita how dyslexic student learn bahasa Melayu. Okay, macam mana dyslexic student learn bahasa Melayu. Okay. And then next baru dia cerita pasal courseware itself. Ini dia tak masuk courseware, dia cerita pasal starting dengan ICT dulu. And then baru dia masuk dengan multimedia, interaktif multimedia. Okay. And then ayat last dia kata, learning how the arcade is found to have an audio visual effect, interactive features and game. So ini cerita pasal how multimedia boleh tolong students to learn in learning process. And then next dia cerita pasal current business process. So in this case, apa current business process? So current business process ialah macam mana
pelajar dyslexic belajar bahasa Melayu lah. Okay. So kalau ikut dia kata current business process, apa yang berlaku ialah student pakai syllabus yang sama. Dia kata for dyslexic student, the same syllabus of bahasa Melayu is used. Maknanya tak, orang dyslexic ke orang yang sakit ke tak sakit ke pakai student pakai syllabus yang sama. So dia kata however as this dyslexic student having difficulty to read and write bahasa Melayu, different approach to teach them are used by the teacher. Okay. So ini yang dicerita pasal current process. Macam mana cikgu-cikgu mengajar dyslexic students. Okay. And then dia cerita juga kat sini macam mana dia punya evaluation. Ini contoh macam mana they used to teach, how cikgu use to teach vocal and consonant for dyslexic student. And then ni dia beri contoh lah, dia masuk pada problem. Okay. So dia cerita apa? Dia kata the dull old style pen and paper teaching method make them hard to focus in their study. Okay, siapa kata? Puan Hajjah Mazlinah ni kata. Sebab tu saya bila student tanya saya cerita kat saya ni, saya kata siapa yang kata ada masalah? So it must be from somewhere ataupun awak sendiri experience, awak sendiri yang tanya student lah, or make an interview. Boleh lah. Okay. So kalau nak kata problem tu berdasarkan experience, you must be a user. Contoh, awak nak kata sistem dekat library UiTM Kuala Terengganu ada masalah. Okay, awak kata macam tu. So kenapa awak kata macam tu? Sebab awak user. So bila awak guna sistem tu, awak kata it takes you half an hour just to borrow, to log into the system and borrow the book. Itu boleh lah sebab you are the user. So you are the context. Tapi kalau awak nak kata sekolah tu ada masalah, siapa kata awak kata? No, you are not them. Okay. So kalau kat sini if you notice siapa yang kata, Puan Hajjah Mazlinah. Siapa Puan Hajjah Mazlinah ni? Tadi disebut pasal sekolah. Okay, dia kata the dyslexic student is not interested in the material provided by them because the module used is in black and white. Okay. So it is difficult to motivate and capture dyslexic students. Apa lagi problem dia? Kata both student and teacher complain that there is not enough time in the class. Banyak sangat benda nak kena ajar. And apa lagi problem? Dia kata the teacher, she needs to teach the student repeatedly. For example, the teacher show how to write the letter, will follow the demonstration. So, dia kata cikgu tu kena buat manually one by one. So, ini dia punya objektif. Kalau tengok objektif yang antara Aina tadi dengan yang bahasa Melayu ni berbeza. Yang ini dia cerita pasal dia nak identify requirement bahasa Melayu learning courseware for dyslexic students. Kenapa dia nak identify bahasa Melayu learning courseware for dyslexic students? Sebab in order for him to develop a courseware, dia kena tahu dulu macam mana orang dyslexic student ni belajar. How to help them. Okay. Bukan main buat suka-suka je dengan harapan akan membantu. No, we have to know how to help them first. Baru you buat courseware. And then baru dia design and develop courseware. And they evaluate functionality and usability of the courseware. Okay. And then ini the scope of the project. Scope dia of course dia fokus pada bahasa Melayu. And then dia fokus pada dyslexic student. Okay, dia fokus pada 13 years old and specific in bahasa Melayu. Ada pakai 3 modul. Okay. Yang ni dia kata pakai CD-ROM. Dulu boleh lagi pakai CD-ROM, sekarang nak web base. And then the significance apa yang akan dapat, and then also the framework. Ini adalah framework dia lah. Okay, and the Gantt chart and the conclusion. Okay, any questions so far? Belum. Yang lain ada ke tidur dah? Jangan tidur lagi. Ada Tidur ni. Okay, ini contoh yang information system dibuat. Yang ini student kita Hazirah. Saya rasa kalau awak kenal aku Hazirah ni, senior you all. Dia buat student attendance system using QR code for UiTM Kuala Terengganu. Dia buat apa dia? Kita nampak dia buat attendance system. Dia punya main kat sini adalah first is Student. attendance system. And yang kedua ialah QR code. Okay. So kita tengok macam mana dia construct dia punya background.
So first dia cerita pasal attendance dulu. Apa maksud attendance? Okay. And then dia cerita pasal UiTM. Pada Terengganu, macam mana proses UiTM. Dia cerita pasal kena ada 80%. Kalau tak ada MC, kena kalau tak ada MC, kita boleh masuk dekat hal ehwal tata tertib and so on. Okay. And then dia cerita pasal apa praktis sekarang dekat Kuala Terengganu. Dia tak cerita pasal QR code. So not good report. You have to talk about apa QR code sebenarnya. Okay. And then current process, ini yang dibuat, ditunjuk apa yang berlaku sekarang. Okay. Macam mana proses flow. Pre-attendance sheet for every class, collect attendance for every class, check new student I did not register. Okay, flow chart of current process. Okay. So ini macam mana dia dapat current process ni? Dia buat interview dengan lecturer Miss Nadira binti Arifin. How the process is atau been done. Okay. And then ni contoh current process lah. So the problem, what is the problem? So dia kata problem ialah we print the list of registered students from student information for every course they attend. Student attended is taken by giving the list of student name of a paper. So, and then kata if the student does not come to class over 20% attendance percentage without any medical certificate or any valid reason, lecturer has to give name to HEA to take action. So, apa problem dia? Dia kata problem dia satu manual, difficult both lecturer and HEA to access the record for student attendance. Sebab apa? Sebab hantar kertas sahaja. So tak tahu berapa persen dah budak datang ke tak datang. Okay. What else? Disable student dishonest. Masalah student tipu. And banyak lagi lah sistem. So dia pun propose QR attendance. Objektif. Ini objektif dia. Apa current process flow, problem and requirement related about the student attendance. Dia develop and evaluate. Okay. Scope. Dia pakai QR, teknologi yang diguna. Scope kat sini kita nampak ada teknologi and also dia punya user. Siapa dia punya user? User ada dua, ada student, ada tiga, student, lecturer and HEA. Okay. Admin HEA lah. Ada significance, banyaklah significant dia boleh buat. And the project framework. Okay. Yang ni dia pakai SDLC. Planning, Analysis, Design, Development, Testing and Documentation. Okay, framework yang ni dia pakai SDLC. Okay. Itu lihat. Okay, dia buat sistem Development Life Cycle. Okay. Any question? So, Okay, yang kedua ialah sistem juga Strategic Planning Monitoring System for UiTM City KT. Apa pasal UiTM juga? Yang ni monitoring system. So lebih kurang lah. Kali ni dia memang awak dah boleh bayangkan kan bila introduction kita nak cerita pasal apa. Based on the title, tengok title apa yang ada. And then you have to discuss. Yang ni dia cerita pasal MIS, cerita pasal strategic planning apa dia, cerita pasal UiTM sebab dia nak buat pasal dekat UiTM. And dia cerita the current process flow. Okay. So cerita current process flow and then dia cerita dekat mana the problem is. Dia highlight where is the problem. Okay. This is the current process flow and then yang merah tu dia highlight the problem. Okay, then baru dia cerita problem statement. Okay. Apa yang berlaku lah.
Saya laju je lah. So kalau tengok objektif dia lebih kurang. First objective, identify current process. Second, design, develop. And third is to evaluate functionality. Scope, siapa guna dia. Kebanyakan sistem, scope for system first dia akan letak the cover of function siapa yang nak. Okay, and then who are the user. So kalau the function of the proposed system are limited tu, ini dia punya user lah. Okay. And then dia punya this ada scope juga, functionality, and the significance, and also framework. So framework dia pakai SDLC, sama dia pakai SDLC, System Development Life Cycle. Okay. Next kita tengok untuk e-commerce. Ada soalan? Kalau ada soalan stop me or you can raise your hand. Jom tidur dah ke? Dah tidur lagi? Belum. Belum. Cuma lang semua ni. Apa? Kalau tak lapar tak puasa dia oi. Okay. Ni adalah kita tengok dah hari terusannya. Saya dah tunjuk kat awak kot yang ni. Betul? Saya dah tunjuk hari tu kan? So tak perlu dah tunjuk lagi kot. Betul saya dah tunjuk ni Hello. Syazmira? Ya, madam. Okay. Okey. Ada soalan? Boleh raise setakat ni. Okay. Saya rasa yang e-commerce 2 ni saya dah tunjuk hari tu kan? Saya tak perlulah. Ada dalam group. Apa dia? Ada dalam group. Dah tunjuk dalam lecture last week kan? Ya. Okay. So untuk BI saya tunjuk lagi. BI boleh juga. So yang BI punya projek sama je konsep dia. BI tak ramai yang buat. Saya tak tengok lagi the whole ni. So yang ni dia buat market basket analysis. Student saya. Market basket analysis, menu association model for ComCafe. So dia buat apa? Dia buat market basket analysis, satu benda ni. Ini dia punya teori. Dia buat dekat mana? Dia buat untuk menu association model. Menu tu menu lah, menu restoran. Dekat mana? Dekat ComCafe. Okay, nama cafe. So kita tengok dia punya ni. So dia start dengan chapter 1. Ini cerita pasal current business environment, challenging. Dia cerita pasal business analytics. Kalau you all buat sekarang ni tak tahu lagi nak pakai apa. So you boleh start dengan business analytics lah. And then dia cerita pasal ComCafe. Okay, dia tak cerita pasal kekurangan dia kat sini, dia tak cerita pasal market basket analysis. Sepatutnya dia dah sentuh market basket analysis. Dah perlu adalah sebab apa yang ada dalam title should be included in the chapter 1. Kena sebut, kena bagi intro. Okay. So yang ini dia cerita pasal ComCafe. Okay, dia cerita pasal ComCafe dia nak guna business analytics untuk improve dia business strategy. Okay, so cerita pasal ComCafe lah. So dia tunjuk pasal ComCafe. And then dia cerita sekarang ni currently dia kata untuk chapter studentnya ni dia tak asingkan business process, current process. So kat sini dia cerita pasal current process sebenarnya. You all jangan tak asing, you all kena asingkan. Sepatutnya lepas background dia kena ada satu lagi tunjuk pasal current process. So dalam chapter ni dia cerita current process. Dia kata currently ComCafe guna kupon
untuk marketing strategi dia. So which customer need to get 10 stamp of coupon to get free coffee or 1 slice of cake. Okay, cerita sekarang ni lah. And then, so this is a way to build loyalty within the existing customer where it is simple method and inexpensive way to extract customer. And then ini cerita pasal nanti dia nak tolong kata will help Comcafe enhancing their marketing strategy through innovative initiatives such as promotion, combo tea and functional menu for Comcafe. So dia kata dia nak ambil business analytic, nak tolong buat marketing strategi. So selain daripada pakai kupon sahaja, so they try to find what is the innovative and initiative yang boleh digunakan untuk buat marketing strategi. So ini problem statement dia. So dia buat interview, dia kata has been operated about 5 years. With the current business pressure like strong competition with the cafe, the increasing expectation from the customer and the innovation of technology will affect Comcafe business activities. So dia kata main problem ialah lack of marketing strategy lah. Okay. Dia kata however the effectiveness of the strategy is unknown. Tak tahu berkesan ke tak. They manage to sustain their business but not improving their business at all. Maksudnya business tu sale dia sama je daripada tahun pertama sampai tahun kelima. So ini contoh kupon yang dia pakai. So apa yang dicadang, dia nak buat new marketing strategy using business analytics. So adjective dia, business process, business strategy for Comcafe, dia nak buat yang ni and to visualize. Okay, sekarang awak kena develop dashboard dah. Okay. So scope untuk BI satu adalah data lah. So kalau ini dia khabar dia akan collect data or the sheet daripada Comcafe daripada Mei sampai September 2017. Okay, ada banyak mana order sheet dia pakai 1026 1000 lebih. Okay, dia collect dalam masa 5 bulan. So ada apa attributes, apa yang attribute sheet, order sheet, day order and so on. So siapa yang buat BI, mungkin untuk chapter 1 yang awak tak ada lagi detail on attributes. However, bila awak submit proposal nanti pada end of the semester, you need to be confirm on the data ataupun on the attributes. Attribute apa yang awak nak guna, data apa yang awak guna, dan kalau boleh habis semester ni data tu dah dikutip. Kalau baru nak kutip this semester, next semester tak sempat. Okay. Nanti jadi 3 semester awak buat FYP. So and then dia cakap juga dia, dalam scope dia kata dia akan guna CRISP-DM. So CRISP-DM ni adalah dia punya methodology. So dalam project ni significant, significant. So dalam project framework dia pakai CRISP-DM lah. So yang ni adalah CRISP-DM. Excuse me, sorry. So all the activities yang ada, Gantt chart and then conclusion. Ni yang Amalina punya. And then this is Safika. Banyak lagi sebenarnya. Boleh tengok paper-paper diorang lah. Jadi ni dia buat business analytic dekat Alpam Collection Center. Okay. So introduction dia dah boleh bayang dah lah. So by now you can imagine what would be in the introduction. So dalam introduction sepatutnya ada business analytics. Okay, dan cerita pasal Alpam industry, Alpam Collection Center. So kat sini dia ceritalah pasal Alpam, macam mana proses, apa Alpam Collection Center buat, dekat dia punya sebenarnya apa yang dibuat dekat mesin ada berapa? Sebenarnya ada tiga body atau tiga orang yang terlibat. Ada yang ni peladang, ada collection center and then ada factory. So yang dia nak buat, dia nak fokus pasal dekat mana? Dekat ni, collection center. And then dia cerita pasal business analytic, dia cerita pasal company background, detail lah dia buat pasal company dia, and then the problem. So kalau kat sini dia highlight problem. So saya minta student saya collect data. So ini contoh yang dibuat oleh student saya yang mana dia collect data dan dia tunjuk problem tu based on the data. So kalau kat sini kata the company faced the problem where even the sales were not too high but operation cost is high. So dia tunjuk kat sini dekat mana data nampak tak balance. Okay. So dia kata operation
In the red box ni, the operation is too high. Okay. So, kata at weight less 900 ton operation higher than the operation above 200. So, apa maksud dia? Okay, ada discrepancy dalam data ni. Kalau awak tengok berat kat sini, ini berat kelapa sawit. Ini adalah cost untuk handle dia punya ini berat kelapa sawit, ini adalah cost untuk handle kelapa sawit tersebut. So if you notice, kalau ikut logik, makin berat kelapa sawit, makin tinggilah cost untuk handle. However, if you look at this graph, kalau tengok pada graph ni, ada berat yang berat tapi cost dia rendah. Okay, tapi ada berat yang sikit tapi cost dia sangat tinggi. Contoh, yang 90,000 tan berat dia sampai 23,000. Dia punya cost sampai 23,000. Tapi yang lagi berat daripada dia, contoh yang ni, 160,000 tan. Tapi cost dia untuk handle hanyalah 9,000. So nampak discrepancy. So this how you can show a problem in the graph. Boleh highlight. Okay. So itu problem yang dihadapi lah. Okay, dan objektif. Okay. Jadi dia buat explore current business process and requirement of collection center, explore relationship of operation cost with other possible factors, and then suggest a prediction model by implementing business analytics as business solution. Scope dia, cerita scope dia, data dia. Okay, data dia ambil daripada 2013 hingga 2017. Significant. And then dia pakai Chris VM untuk dia punya framework dan chart, and then the expected outcome and also calculate conclusion. Okay. So far, ada soalan? Almi, ada soalan? Tu 3O student ada? Amir Cik Wan ada? Saifullah ada. Okay, saya tunjuk contoh untuk 230. Sekejap saya kena cari. Alamak, Ariat lah pula. Bateri habis. Bateri habis? Bateri habis. Tak ni, nanti you habis kan? Macam mana file tadi? Okay. Ini contoh 230 punya student. Student saya, Najihah Sasapila. Ini baru last time lah ni. Dia buat sentiment mining for early depression detection. Okay. So kalau ikut kat sini, nampaklah dia buat sentiment mining. Untuk apa? Untuk early depression detection. So untuk 230 student, lebih kurang konsep sama. Kalau tengok dia punya, ada background study, problem statement, objective, scope. Siapa baru nak masuk ni? Saifullah. Okay, ada scope, ada significant, overview of research framework, summary. Okay. Sama lebih kurang sahaja. Amir Cik Wan ada? Datang tak Amir Cik Wan? Amir Hamzah? Tu tak datang saya rasa. Dua-dua tak datang. Tak pandai ikut. Saifullah, mana kawan awak Saifullah? Saya tak tahu sebab kami kelas lain. Ya, tak kenal lah dia. Kami grup lain. Awak kenal dia tak? Kenal macam kenal sikit-sikit ada lah, tapi macam tak nak jumpa lah. Kenal tapi jarang jumpa. Okey. Maksudnya tak kenal lah tu. Tak baik lah. Okey, faham. Okey, tak apalah, saya cerita kat Saifullah je lah. So Saifullah, sebenarnya chapter 1 untuk 230 dengan 244 lebih kurang je. 264 lebih kurang je. So dia kena ada background of the study.
So kalau tengok tadi tajuk yang dipropose adalah sentiment analysis in Twitter for early depression detection. So dia nak buat teknik apa, teori dia apa, sentiment analysis. Okay, dia buat sentiment analysis untuk siapa? Dia punya ni untuk depression detection. Okay, so dia punya background mesti ada first cerita pasal depression lah. Dia mental disorder. Okay, and then cerita pasal tapi dia tak cerita pasal sentiment analysis. So sepatutnya dalam background kena ada sentiment analysis, campur dengan depression lah tadi. So apa-apa punya title, you look at your title and then mesti ada dalam background. So dan dia cerita problem kat sini. Okay, problem pasal awareness on the depression in the community. Okay, and then untreated, cerita pasal depression lah, macam mana untreated, and problem, macam mana awak nak construct problem, macam mana nak dapat problem. Saya cerita hari tu, problem you boleh construct first melalui interview ataupun owner of the problem. Kita tanya owner of the problem. So orang tu cakap ada problem, so you boleh refer orang tu dalam you punya problem statement. Based on kata according to Mr. blah blah blah. Okay, they said that there is a problem dalam ni. Yang kedua ialah based on data. Dan ni you buat questionnaire, you distribute your questionnaire, you pergi tanya orang. Betul tak sistem ni tak best? You pun tanya 20 orang, semua orang kata tak best. Contoh. Yang ketiga adalah menerusi ataupun citation. Contoh yang dibuat oleh student saya ni lah. So dia tunjuk kat sini, dia refer, antara citation yang dibuat adalah berita harian, dia kata ada pasal kisah pasal suicide, bunuh diri. And also dia refer pada reference Halfin 2007. Kalau boleh jangan pakai reference yang lama Yang ni pun 2018. Dia refer. Okay. Itu cara nak buat problem. Yang ketiga, objektif. So kat sini dalam untuk 230 student, you have to contoh kalau awak pakai naive bias, you have to develop naive bias lah. Contoh kat sini dia buat to study the features in sentiment analysis to evaluate early depression detection. Apa yang dia buat? First objektif dia cari macam mana kita nak tahu orang tu depressed ke tak. What are the characteristic that shows there is a depression in the person? Daripada segi ayat. Sebab dia pakai sentiment, sebab ini dia buat text analysis. So daripada text dia, apa yang dia punya depression. And then kedua, to learn characteristic of naive bias, sebab dia nak pakai naive bias. So dia belajar characteristic of naive bias. Yang ketiga, design and develop prototype sentiment analysis using naive bias algorithm. Okay. So these are the project scope. Scope yang dipakai. Project significant. Okay, and then the overview of the research framework lah. So research framework depends awak nak pakai apa. Jadi dia buat preliminary design implementation evaluation phase sahaja. Okay. Ada soalan Saifullah? Belum lagi. Dah buat belum chapter 1? Yang buat macam yang tajuk dengan ni ada tapi tak berapa detail lah. Okay, chapter 1 kena submit bila? Ingat tak chapter 1 kena submit bila? Bukan ni minggu lepas lah. Minggu lepas? Saya tak apa. Yang saya ingat yang tajuk kena hantar minggu lepas. Sebenarnya tak ada orang yang akan ingatkan awak kecuali awak sendiri. Okay, kalau tak ingat, siapa tak tahu bila title, saya ada letak pin message kat atas tu. Dekat pin message tu dia ada scheme of work. Okay, buka scheme of work tu. Dalam tu ada detail semua benda yang awak kena hantar. Okay, saya bukan lecturer yang macam lecturer lain yang rajin nak kejar-kejar. Tak, saya tak kejar. Kosong-kosong lah awak. Okay, that's me. Samit kat sana sudah. Itu saya. Sebab saya rasa dah semua besar. Penat saya nak bebel. Saya ada anak 2 orang yang saya kena letihkan. Awak saya tak letih dah. Okay. So tengok bila nak kena hantar. Assignment 1 ini adalah chapter 1. Assignment 2, assignment 3.
tolong hantar 3 assignment ni, satu assignment 10 markah. Tak hantar, awak senyap, saya pun akan senyap. Saya tak akan tanya. Mana Saifullah, mana Iqbal, mana, tak ada. Senyap lah. Okay? So 10 markah. Madam nanti saya hantar agak semua ujung semester. Itu tidak dikira. Itu untuk markah proposal pula. Markah lain. Yang last kali tu markah dia kat sini. Ni. Yang dekat project report submission. Itu markah dia dekat evaluation. 30% daripada you punya supervisor dan examiner. Yang saya nak nilai, saya dekat ni. Madam tak siap, hantar je lah apa yang siap. Okay? Madam tak complete lagi. Saya rasa nak tambah lagi. Tak apa. Awak tambah elok-elokkan bila hujung nanti. Yang saya minta hantar. Okay? Okay. Nanti check balik awak punya ni. So untuk, saya break sekejap. Saya nak proceed dengan presentation. Daripada siapa yang dah present, so dia boleh tak payah datang, tak payah hadir kelas hari Selasa ni. Okay? So boleh volunteer siapa nak Saya dulu, madam. okay, siapa dulu? Saya. Saya break dulu, saya break 5 minit. Kita break 5 minit, kita mula dalam 11 suku macam tu? Boleh? Okay. Cantik. Saya nak charge iPad saya.